Muhammad Khalifah Hussein merupakan usahawan kepada produk sejuk beku ikan bekuk. Pada April 2021, bermodalkan RM25, beliau memulakan perniagaan di platform media sosial untuk mempromosikan produk beliau. Beliau mula menyertai latihan keusahawanan digital anjuran MyNe bersama Lembaga Pertubuhan Peladang pada Ogos 2022. Membina premis digital merupakan perancangan awal beliau kerana produk ikan bekuk mempunyai saingan yang tinggi dalam kalangan peniaga di Kelantan. Selepas memiliki premis digital, beliau menerima tempahan lebih daripada 20 pek dalam seminggu. Menurut beliau, premis digital adalah keperluan yang sangat membantu dalam membina keyakinan pembeli. Kini, beliau telah menerima tempahan di seluruh semenanjung Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Khalifah bin Hussein. Domain website saya www.oceanfreshglobal.my. Satu penghargaan daripada Ocean Fresh kepada MyNe Berhad kerana memberi peluang kepada saya untuk meneroka bidang teknologi pemasaran melalui website. Dan saya menyeru kepada usahawan-usahawan yang baru, rebutlah peluang bersama MyNe untuk membina platform ataupun rumah ataupun kedai melalui website yang diberikan kursus oleh MyNe Berhad. Terima kasih MyNe, I choose.my.